Hari ni kita buka belah clash. Belum ni buka belah magnet. Belah magnet kita buka dah. Ni kita check one bearing one way starter. Okey, tak ada masalah. Belok baru tukar bunyi tukang. Cari tak tahu lagi. Buka belah kelas pula. Buka belah kelas, jumpa housing masalah housing ni. Kita buka tengok warna. Pula tak tahu ke. Tapi rasa macam housing dah ni. Kuat. Bunyi tukang macam macam rock goyang. Bismillah.